Hello guys. So hari ni saya dapat 2 parcel daripada Afnan. So kat sini dia kata Irfan Sprinter, happy 50k followers on TikTok, keep going with more content, semoga sihat-sihat selalu, from Afnan. So jom kita tengok ada apa dalam. Okay guys, nampak tak di situ terdapat cermin mata. Macam tahu-tahu je saya suka pakai cermin mata. Dan itu dia. Oh my god, ni cermin mata buat basikal geng. Serius lah. Kita tengok come on again. Kemah boh. Mantap kan. Okay, sabar. Tu baru satu. Lagi satu. Okay, hadiah kedua. So, jom kita tengok ada apa dalam ni. Waduh. Masuk waduh. Okay guys, kat sini kita nampak. Oh, ada 2 ya. Okay, satu ni baju ke sweat, hoodie. Sabar. Okay, satu lagi. Okay, saya tak pasti, tapi saya akan buka. Ini warna biru. Mantap lah geng, hoodie warna biru. Nampak lepas ni saya pakai hoodie colour berbeza-beza. Lama. Mantap lah Afnan. Sabar, lagi satu. Sabar. Okay, yang nombor 2 pula. So, jom kita tengok. Ngapain susah ni? Okay, ni lain ni macam bukan hoodie. Oh ya, hoodie juga. Mantap geng, warna kelabu pula. Serius lu, sumpah lah Afnan. Tak tu. Lepas ni berkala-kala lah semua hoodie saya pakai. Thank you Afnan for this 2 hoodie and 1 sunglasses. Terima kasih, semoga murah rezeki.